Pakatan Sekalian, Ketibaan Yang Berhormat Dr. Abdul Rahman bin Ismail, Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Masyarakat, Sarawak. Negeri Kedah Darul Aman, Pahang Darul Makmur, Kelantan Darul Naim, Johor Darul Takzim, Perak Darul Rizwan, Terengganu Darul Iman, Selangor Darul Ehsan, Negeri Melaka Bandaraya Bersejarah, Sabah Negeri di Bawah Bayu, Pulau Pinang, Pulau Mutiara, Wilayah Persekutuan. Kontijen tuan rumah, Sarawak Bumi Kenyala. Kita berharap bahawa sukan ini akan terus menyatu padukan kita semua. Inilah kita Sarawak, inilah kita Malaysia. Kita bertoleransi dan bersatu padu. Saya dengan sukacitanya merasmikan sukan orang pekak Malaysia Sopma ke-19 2016 ini dengan rasminya. Maka dengan ini rasmilah sudah Sopma ke-19 Sarawak 2016. Selamat maju jaya kita ucapkan kepada semua atlet dengan harapan Sopma kali ini berjaya melahirkan atlet yang mampu mengharumkan nama Malaysia di mata dunia.